Okey, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dia punya sound dia tu macam tiba-tiba macam kuat. Saya pun tak tahu kenapa. saya dah slowkan dia macam kuat dia lagi. Tapi okey lah. Untuk jelas suara saya rasa okey kot. Okey. Uh, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya punya nama adalah uh, Ahmad Farizul bin Babu ataupun dalam industri ini lebih dikenali dengan panggilan Abah Fukon lah. Ha, dah lebih kurang 15 tahun lah. Uh, saya ni merupakan CFBR ataupun remiser yang dekat RHB Investment Bank USJ Taipan punya branch. Uh, okay. So, semua yang ada pada malam ni jelaslah kan kita nak tahu pasal uh, CQG order. Uh, nak tahu pasal order type, macam mana nak key in order dan sebagainya lah. Okay. So sebelum tu saya beritahu, dia platform ni sebenarnya, dia ada dua. Satu CQG, satu GTS AIS. Okay, CQG ni adalah platform yang berbayar. Dia, dia, punya platform fee RM120 sebulan. Namun, uh, anda boleh dapat waiver sekiranya anda trade lebih daripada 50 lot sebulan. 50 lot tu pula dia kira satu lot yang kita beli, satu lot yang kita jual dia dah kira sebagai dua. So maknanya sebenarnya dalam 25 lot je lah. Dan dulu sebenarnya lagi tinggi requirement dia tapi dia dah lower kan. Separuh lagi dia dah lower kan. Jadi mudahlah maknanya requirement dia tidaklah membebankan sangat untuk siapa-siapa yang memang nak pakai CQG. Okay. Dan of course, CQG adalah platform yang terbaik yang ada di dalam broker Malaysia sekarang ni. Yang ada di dalam Malaysia. untuk trading CPO lah. Even kita punya cikgu, kita punya apa nama, trainer-trainer, cikgu Hafiz ni ke semua-semua pakai CQG. Okay, dan biasanya kebanyakannya memang akan, dia orang pun akan recommend akan pakai CQG lah. Sebab dia ada few things yang dia punya order ni agak canggih, agak bagus. Uh, dan mudahlah untuk you guys uh, menggunakannya tapi tidak bermakna AES eh, tu uh, uh, boleh diabaikan tak so siapa yang nak peace of mind <coughs> tak nak rasa terbeban dengan uh, fees kat RM20 ke uh, nak santai-santai je dulu nak tengok baru nak mula ke so boleh je pakai AES dulu tak ada masalah HGTS, eh, eh. Ha, cuma pada malam ni kita fokus untuk CQG saja. Demo kita akan cerita pasal platform CQG. Sebab apa? Sebab AS eh, yes, dah tak boleh dah buat demo. Eh, ada some issues yang tak dapat disetel-setelkan lagi. Ah ha, dulu kita boleh buat demo. Sekarang kalau kita masuk, dia tak ada. Dia tak ada data langsung. Kosong. Ah ha, so, no point lah. So, kalau CQG ni, walaupun bila kita buat kita buat uh, demo ni, tak ada CPO market sebab market tutup. Kalau market buka sekalipun tak ada CPO data untuk demo security ni namun demo uh, produk-produk uh, yang lain yang kita boleh gunakan macam soya bean oil, crude oil dia adalah live. Dia adalah live, adalah live seperti mana yang uh, kita trade dekat real account. Ah, uh, GTS kalau boleh pun demo dia, dia tak live pun. Betul dia punya volume apa semua tu adalah volume antar antara orang participant yang lain. Dia panggil UAT punya environment. Orang IT dia tahu lah. So CQG dia special, dia dia, dia live. Okay, demo walaupun demo, dia live. Okay, so uh, malam ni, first of all, saya sarankan untuk siapa semua yang nak pakai CQG, ambil link yang ada kat ruangan chat yang saya bagi uh, untuk apply demo CQG. Eh. Okay. Cara nak apply demo CQG dia, klik je link tu. Nanti dia akan keluar yang demo macam ni lah. Lebih kurang. Klik dekat request a demo login ni. Yang kesel saya tengah buka gerak ni. Klik dekat request a demo login. Nanti dia beritahu lah. Nak masuk. Uh, macam ni lah. Uh, Bola nama kita. Alamat apa semua. Lebih kurang. Yang paling penting sekali dia nak kat sini adalah email address kita. Okay. Email address kita. Lepas tu. I'm not robot lah. I'm not robot. Kita sign up. Dia akan terus email kepada kita. CQG demo ID dan juga uh, password dia lah. Okay. Yang ni tak perlu tunggu account nak buka dulu ke apa ke tak ya. You nak siapa yang tak buka account ke apa ke terus dapat link ni terus boleh register, terus boleh apply, terus boleh dapat. Cuma demo ni tempoh dia bagi hanyalah <coughs> hanyalah sebanyak 2 minggu sahaja jikalau kita jikalau kita merasakan dalam masa tempoh 2 minggu ni ah tak cukup rasa macam nak lagi buat demo rasa macam tak confident lagi nak go live ah, mungkin bab order ni tak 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 tak, tak berapa apa ah, tak berapa sharp lagi kan so apply lagi sekali demo cuma pakai email yang lainnya pakai email yang sama kalau pakai email yang sama dia akan reject lah dia akan bagi tahu kita dah pakai email tu sebab email yang sama hanya boleh digunakan sekali saja dalam satu tahun sebab apa sebab CKG limited kan benda ni sebab data dalam demo ni real so data ni dia kena bayar CKG lah yang bayar so kalau dia bagi unlimited ke apa ke dia bertambah kos lah kat dia orang dia memang just bagi untuk orang test dalam 2 minggu je lah demo tu uh, cuma saya ajar lah kalau kata <coughs> apa yang saya share kata kita tak kita tak cukup dalam 2 minggu kita apply lagi Okay untuk demo CQG ni lepas tu uh, saya juga ada bagi uh, telegram link Uh, saya. Ha, uh, ini kalau tekan je link ni nanti terus connect lah siapa yang ada telegram. Terus boleh PM saya directly. If let's like, say after kita punya webinar ni malam ni. Ada masalah ke? Ada nak tanya ke? <coughs> Macam kalau nak tanya sekarang mungkin tak berapa jelas ataupun tak tahu sangat nak tanya. Sebab kena ingat eh. Bila kita cakap pasal key in order. Bila kita cakap pasal uh, platform. Apa yang saya cerita malam ni adalah praktik Adalah uh, Amali Maknanya Kita dengar Kita tak buat Kita tak praktikkan Dia Susah nak dapat 100% Dia punya kefahaman Untuk order Key in order ni Dia memerlukan Practical uh, So kalau anda dah Try demo Sekali dua Anda dah Key in order Sekali dua Itu pun Itu adalah Lebih Lebih baik Daripada anda dengar Webinar yang Satu jam Dua jam Tanpa anda Buat sendiri sebab itu saya sangat-sangat-sangat sarankan Lepas habis webinar ni Apply CQG demo dan test try uh, Of course hari ni uh, Apa nama Market mungkin sampai pagi Pagi ni je lah uh, Pukul 5 pagi je tu uh, Betul lah uh, Sebab uh, crude Oil punya uh, Baik nanti, uh, nanti saya tengok Saya lepas apa nama sebab weekend cuti tak boleh lah so dia sambung balik Monday lah untuk you nak buat testing ke apa kan Okay so penting eh segi demo bila anda praktikal kan anda akan lebih faham lepas tu kalau lah anda dah buat praktikal anda dah buat demo anda dengar pula sekali lagi webinar memang lagi faham ok cara dia memang macam tu sebab benda-benda uh, ni dia, dia dia lebih memerlukan praktikal Okay, so kita try login dulu ya, eh? so macam saya punya tadi, uh, okay, masuk-pasuk balik sekejap, oh dia punya ni pun dah lain dah, saya pun setiap kali nak buat webinar saya kena create uh, ID yang baru untuk demo, saya kena create ID yang baru, tengok dah <laughs> <Banyaklah. laughs> banyak lah, banyak demo-demo-demo, ada lagi senangnya. Dia tak boleh pakai email yang sama So kita try pakai email lain lah Turun lah dia Eh, budak kecil ni naik pula. Ah, okay. Alright. Ah, so, kita login dulu. Macam yang dia bagi. Dekat email. Kita paste lah. Okay, we once kita login. Jap saya besarkan ha, dulu. Ah, first time dia lambat sikit dia loading pusing-pusing sikit. Okay, sebab tu dia nak keluarkan CQG and user license agreement lah. Macam biasalah kita scroll ke bawah dan kita accept lah. Nak baca boleh lah kalau rajin. Right? Okay, so dia keluar. Welcome to CKG Desktop. On screen tour. Ha, dia bagilah tour kita nak start tour ke, nak skip ke kan. so, nak start pun boleh. Nanti dia beritahu lah ni apa, ni apa, ni apa dan sebagainya. So, untuk saya sekarang ni, saya, saya skip lah. Okay. So, nanti bila ada yang nak blocker. Okay, bila anda login nanti, anda akan dapati benda yang sama macam yang tertera dekat dalam skrin saya sebab ini adalah login default CQG demo pertama kali bila masuk. Okay, so apa yang kita nak buat sekarang adalah yang pertama saya nak tunjuk macam mana nak susun layout dia. Okay, dia nampak berserabut tapi kita akan susun apa saja yang perlu kita, kita pakai. Uh, benda ni CQG ni dia lebih kepada custom. Ha, dia banyak cara dia banyak banyak lah nak custom ikut tu. Boleh nak custom ikut ni. Boleh nak letak sebelah kiri, sebelah kanan, sebelah atas, sebelah bawah. Boleh. So ini apa yang saya buat ni untuk dah, saya dah saya dah summarize kan lah. Maknanya anda boleh ikut kalau kalau nak gunakan cara yang sama lah. Kalau rasa macam anda nak advance lagi mungkin nak buat ni banyak-banyak susun cara style anda terpulang nanti boleh explore dan susun susun ikut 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 anda punya preferences lah. Okay. So yang pertama saya akan buang ni lah semua CME group commentary ni apa semua ni. Uh, CME ni Chicago Merchandise Exchange. so dia lebih kepada benda-benda yang uh, produk ni lah crude oil soya bean oil semua tu lah yang dalam tu Okay, so Uh, macam ni dia, dia dah dia dah bagi sendiri kod apa yang dalam ni kita pun tak nak banyak saya kita nak delete close and don't save lepas tu dia dia punya header ni dia akan jadi biru eh, dekat header dia macam ni kan ya. contoh saya select header ni saya select header ni so macam ni asal pacific punya demo ni pun kita tak nak lah kita buang atau ada code description ni sini so kalau kita nak buang satu-satu lambat so kita pangkah je dulu Okay, kita masuk balik. Okay, ni ha, chat ke apa semua ni abaikan ha, je dulu. Kita masukkan balik. Macam mana kita nak masukkan balik? Dia mesti kena add on tab. Ha, so dia, macam, dia macam kita nak buka tab, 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 tab. Browser dekat komputer kita lah. Dekat Google Chrome ke. Dekat Microsoft Edge ke. Tak kisah. Okay. So ada plus yang sebelah tab ni. Nampak dia keluar bila saya letak. Add new widget. Dekat cursor ni. Sama juga. Kalau yang ni pun sama. Add new widget. Add new widget. Dekat mana tempat yang ada plus sign tu. Okey. Ah bukan yang ni bukan eh. Ah yang ni untuk kese untuk chat. Okey. Ah ada plus sign yang ni lah yang belah belah atas ni, belah bawah ni, sebelah sebelah dia tu. Macam tab, ah macam ni kan. Macam ni kan. Ni kalau kalau tab untuk browser kita. Ah tapi dekat dalam ni dia dia menggunakan uh, trick yang sama lah. Itu boleh cakap trick lah. Okey. So bila kita add on tab, add new widget. Okey. So kita cari balik yang quote sendiri kan. Kita boleh scroll macam ni Nak cari apa-apa yang kita nak Kita boleh tengok dekat sini pun boleh Macam ni, quotes quotes sudah ada dia dah, dia dah ni kan Ataupun kita terus All new widget, kita type Pun boleh juga ha, So, kita akan pilih code spreadsheet ni lah Okay So, dia bagi juga list Yang dia dah bagi As a demo lah Dia dah bagi So, kita tak nak pakai dia punya list ni Kita masukkan new list ha, Kat bawah sekali Belah kiri, new list Okay, so bila new list, kita nak masukkan simbol yang kita nak trade ataupun nak guna untuk demo. Okay. Yang pertama, kita boleh try CPO. Cuma CPO, macam saya cakap, tak ada. Demo, dalam demo tak ada sebab uh, ada some, mungkin issues data ke apa ke, data dia mahal ke. So, dia tak bagilah untuk demo. So, untuk live nanti memang ada lah eh. So, saya tunjuk kalau kalau live CPO, dia kita pakai MPO dia punya code. Sebab apa MPO simple Malaysian Palm Oil Okay Dia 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 jangan kita type FCPO pula Dia tak ada nanti Dia MPO Okay bila kita type MPO So nanti bila saya tekan okay Dia dah okay lah So dia akan bagi bulan yang ketiga Okay bulan yang ketiga sekarang adalah Feb, uh, Januari 2025 Okay sebab sekarang bulan 11 Belum 15 bulan So bulan 11 adalah uh, bulan yang pertama, bulan 12 adalah bulan yang kedua, bulan 1 adalah bulan yang ketiga. So macam kita macam you guys dah pergi kelas kan, dah cakap bulan yang ketiga adalah bulan yang aktif untuk trade. So kalau saya trade, saya saya trade pula. Kalau saya tekan okey je, dia terus bagi F25. F25 kalau kita letak kesa kat sini ah, ya, macam itulah. Januari 2025. Ah ha, dia ada kod-kod dia. Kalau kita nak buat macam ni pun boleh. Okay, macam saya type MPO balik tadi. Dekat bawah ni ada drop down menu dia tau. Sebelah ni. So kalau saya tekan ada Dia keluar lah list Beberapa yang dia bagi Simbol dia macam X X adalah November Itu yang ambil November November dah spot Z Z adalah bulan yang kedua Boleh lah lagi nak trade Masih ada masa Tapi kita tak nak Kita nak bulan yang aktif F25 Okay So contoh nanti Kalau bulan yang keempat Adalah G25 G25 Februari Ada dia beritahu kat sini November, Disember, Januari Februari, March, April Okay ada lagi tapi dia bagi yang to to the to the latest lah beberapa month. So uh, apa? Kalau kat sini macam kita play MPOF ha, dia bagi MPOF juga ha. MPOF 25. Kalau kita tahu kod lagi bagus ah. Macam siapa yang follow yang buka account memang dengan saya tu memang akan saya bagi bila buka account tu ada notification dia ada group 1129 uh, punya futures dekat Telegram uh, which is kita akan bagi tahu ah reminder bila nak tukar kontrak lepas tu bila nak tukar kontrak tu kontrak apa kod apa dan sebagainya ada list dia punya kod daripada Januari sampai Disember apa semua kan uh, so dia memudahkan anda lah benda ni sebenarnya tak susah pun cuma just kalau untuk baru-baru nak biasakan diri tu kadang-kadang info yang macam ni uh, saya rasa bagus untuk membantu anda lah sedikit sebanyak kan. Ha, ah, okay. Alright. ah so, sama lah. Ni. So, kita kalau nak delete senang je. Kita right click. So, tu lah kita nak tukar daripada F25 kepada G. Katakanlah hari Isnin depan ni adalah hari adalah 16 hari bulan November. 16 hari bulan November kita dah tukar lah. Kita tak pakai lagi Januari 2025. Sebab apa Sebab Januari 20, 2025 Pada 16 Hari bulan November Dia dah jadi Bulan yang kedua So bulan yang aktif Akan jadi Februari lah So kita pun delete Kita right click eh? Kita right click Kita delete Tekan remove lah Okay then Kita right Kita And kita, kita on balik lah Yang G punya Ataupun satu lagi cara Yang lagi Lagi simple Kita right click Kita tekan replace Replace Ha, kalau anda right click tu pastikan anda memang ada highlight dulu benda ni. Right click baru dia keluar macam ni. Ha, kalau tak nanti dia jadi ni macam nilah refresh yang untuk yang window je pula. So pastikan dekat tempat yang betul. So bila kita insert pula. Bila kita tekan replace, ha, kita pilih ya ha, GN. Ah ha, boleh MPOG25. Ah ha, ataupun macam tadi kita kita biar MPO je dah tahu kod atas tekan dekat drop down menu sebelah ni. Tapi diaji ah, ah sebab so, kan, dia nak confirmkan memang ada ke beritahu kat sini ada adalah Februari 2025. Tekan je. Lepas tu tekan okey. Ah, masuk lah Februari. Baik eh, simple eh. Okey. So, uh, kita dah masukkan ah uh, kod sini triple uh, okey, dia dia pergi kat kanan sebab dia tab ni tab yang sebelah kanan. So kita nak tarik balik pergi dekat sebelah kiri tadi yang tempat asal dia. So macam mana cara dia kita, kita dia kita kena pastikan header dia ni highlight dulu. Okey kalau saya pilih yang ni ni adalah volume. ni tak perlu sebenarnya ya. Eh? Volume ni. So kita uh, kita tengok header ni. Kita tarik dia. Bila kita bila kita klik dan hold dan left left click dan hold. Kita akan nampak bayangan. Ah, uh, so dekat mana kita lepas klik tu dekat situlah dia akan terbentuk dia akan dia, dia akan jadi. So macam ni saya tarik yang sebelah kiri sekali nampak ada kotak sebelah kiri saya lepaskan. So dia jadi kat sini dia tak kacau. Dia macam ada satu lagi uh, ruangan lah Okey, yang ni yang tadi yang sebelah-sebelah saya dah tarik dia. Ah macam ni saya nak tarik pergi tempat lain pun boleh juga tapi ni kita tak side by side je. Okey. So untuk tujuan pembelajaran uh, nak tunjuk cara nak key in order since CPO tu dia tak ada data kita kena pergi kepada option yang kedua atau yang ketiga biasa yang kita tunjukkan adalah uh, crude oil. Crude oil dia punya kod adalah CL lah. Tapi dalam dalam CQG dia ada tambahan. Dia ada E, CLE. Okay, so CLE. CLE ni dia biasanya bulan yang kedua. Dia bukan bulan yang ketiga. Yang active month dia. So kalau kita, kita type CLE saja lepas tu enter pun boleh. Uh, tapi kita masukkan juga dulu soya. Soya adalah Z L E. Ha, lepas tu kita okey je. Yes. Okey. Dua-dua kalau anda tengok Disember dan Disember. Ha, sebab dia adalah bulan yang kedua. Ha, macam aktif man untuk CPU bulan yang ketiga, tiga bulan ke hadapan. Ha, macam dia orang ni adalah dua dua bulan ke hadapan je. Okey. So tengok eh dia, dia, dah keluar dia dah keluar atas semua. Okey. So, tengok eh dekat chat semua ni kosong lagi tak ada apa dekat hybrid order ni semua tak ada apa kan. so kita tengok dekat atas ni dia ada satu lampu berwarna ha, warna apa ni? Warna biru. Okey. So bila kita klik link widget, kita letak juga warna biru. Bila kita klik baru dah dia ikut. Maknanya yang ni pun dia ikut crude oil, chat-chat pun dia ikut kru oil. lah. ini dia ada tiga jenis chat lah. 5 minit, 60 minit daily. Kita boleh nak tambah lagi, kita boleh nak tukar. Tak ada masalah. Okay, so kalau saya klik, klik kru soya bean oil, dia akan tukar semua soya. So kita tak confuse sebab kita dah link dengan dia ni. Okay. Eh? So dia akan ikut apa yang kita klik kat sini. Sekarang saya tekan CPO. Dia keluar CPO lah. Tapi of course lah. Sebab CPO tak ada data dia kosong lah. Dia di situ Okay So Kita pergi oh, Naik lagi Nampak gayanya. So kemungkinan CPO hari Ni jap 60 minit lah Tengok jap Ha So oh, dia dah Stay sikit eh Balik hmm, Kalau dia tak turun Memang CPO Hari Senin pagi Mungkin Kemungkinan Akan gap up lagi Asyak lah Beli oh. dia Okay So Yang cat ni pun Anda boleh tarik anda boleh jadikan dia macam ni. Okey, anda boleh jadikan dia macam ni. Anda boleh letak dia side by side. Tarik je dia dia. Okey. Nak buat macam ini, boleh. Ah, ni boleh. Atau pulang ni kat anda. Kalau macam saya, saya suka pakai tab macam ni je. Simple. Biar satu ruangan, kalau saya nak tengok 5 minit, saya tekan atas ni. Saya nak tengok 60 minit, saya tekan atas ni. Delete atas ni. Ah ha, cukup ah. Ha, mungkin 15 minit tak nak nak tukar 15 uh, 5 minit tak nak kita nak tukar 15 minit. Ah ha, pilih je kat bawah ni. 15 minit. Tapi cat tak bayar terang mau lebih lebih lah sebab kebanyakan juga saya akan pakai trading view kan untuk cat sebab trading view punya cat sebenarnya lagi canggih lah. Tak boleh lawan lah. Dia ada banyak lagi indicator dan sebagainya. Kalau yang ni basic lah. Macam study pun kalau kita tengok ada boleh band, moving average, MACD, RSI, stochastic, Ichimoku. <coughs> Itulah benda-benda basic lah Dulu Kalau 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 teknikal Di si, sini uh, Si Trading view ada uh, Dia macam-macam Nak buat back test Dia apa semua ada lah Boleh So most of uh, Current punya traders Trading view tu dah menjadi Satu kewajipan uh, Yang Yang apa Trader-trader uh, trader -trader baru semualah Atau yang lama pun samalah uh, Trading view dah jadi kewajipan Walaupun trade dekat platform lain. Tapi chat. Trading view tu. Lebih. Lebih. Lebih menarik ah Macam tu lah. Lebih banyak function. Okay. So ni nak lukis-lukis dia. Kat sini je. Simple je. Yang simple-simple dia. Dia bagi kelam untuk chat. Okay. Uh, alright. So. Lepas tu. Uh, okay. Ada beberapa benda yang. Yang. Saya nak tambahkan sikit. Yang tadi tu. Kita dah remove yang sebelah sini quote ni lepas tu kita dah tambahkan balik sekali dengan produk so benda-benda yang lepas ni penting dia kita nak tambah macam account summary kita dah ada order working order field position purchase and sales kita nak tambah satu lagi tab nama dia orders okay. kita pergi kat tab kita type orders ha, dia orders saja Ha, ni saja. Bukan working, bukan field. bukan cancel, bukan part kita nak order sebab dia merangkumi semua. Dalam order dia ada semua. So senang untuk kita buat rujukan uh, nak tengok semua benda dalam satu lah. Senang. Dalam satu tempat. Lepas tu kalau kita tengok account summary kita eh, dia bagi dalam USD 300,000. ribu uh, so kita nak tengok dalam RM kita kena tukarlah Kita pergi dekat mana? Dekat preferences. Sebelah kiri ni kalau kita expand sidebar dia okay, expand ni nampak dia ada tiga garis. Kalau kita tekan dia expand lah. Okay, ni semua benda-benda setting lah. So, kita pergi dekat preferences. Kita bagi ni kan. Kita pergi dekat reporting. Reporting currency USD kita tukar kepada ringgit. MYR. Okay, so dekat sini pun dah jadi ringgit. Okay, the overall balance in MYR. Dah jadi 1.3 million yang mana USD 300,000 yang dia bagi kita demo untuk trade tu lah. Okey, uh, lepas tu kita nak tambah satu lagi benda penting. Pergi dekat preferences juga. Kita pergi dekat uh, bahagian reporting juga. Okey, bahagian reporting ni juga. Yang kita tengok dekat kesa saya ni. Kita klik ni. Orders, position and balance in header. Dia tutup kan. Kita on kan dia so dekat atas ni anda akan nampak atas so kalau tutup dia tak ada kalau buka dia nampak sebab apa benda ni penting sebab dalam trading kadang-kadang kesilapan, minor mistake ni is happens nak-nak kalau kita baru dan cepat gelabah kita panik ataupun kita nak cepat kita nak terlalu cepat dia kita kita akan boleh buat mistake tetapi mistake-mistake ni semua saya consider sebagai minor mistake yang tidak memberi impak yang sangat besar so once kita buat mistake itu pun kadang-kadang bila bila kita sedar kita nampak kan oh tersilap so kita fix balik pada masa itu benda yang paling merisaukan benda yang paling merisaukan adalah apabila anda ada position tetapi anda tak sedar anda ada position tu. Ah itu yang kita risau. Itu, risau. itu risau. Itu risau sebab dia of course dia ada dua je kemungkinan. Selagi so, anda margin semua okey, ah, kita pun tak kita pun tak wei well, sebab so, kita kau banyak. Margin okey kita tak check lah seorang-seorang punya dia punya margin dirty ke apa tak okey ke apa semua ada position tak mesti nak kena diberitahu tak ada. Bila anda dah sampai tahap margin call kalau anda masih tak puas bila dah margin call tu baru kita kita dia ni ni. Ha, biasanya orang well lah tapi ada some cases ah saya ada position ke dia tak tahu. Ah ha, kalau position yang dia tengok pada masa tu untung tapi weh sebenarnya harga dah naik dia dah untung dia dah mungkin dah untung 3 ribu tapi dah boleh jadi loss balik sebab dia tak tahu dia tak sedar pun ada position tu. So tapi macam mana pun rezeki adalah rezeki tetap dia 50-50 je sama ada you untung ataupun rugi kalau benda yang tak perasan lah Okay. Tapi kita tak naklah buat silly mistake macam ni. Uh, so, bila anda perasan kalau macam ada dah rugi banyak, anda tak ada tak tak sedar ada position, itu susah lah. Itu bahaya Sebab apa? So, disebabkan benda tu, sebab apa saya suruh saya sharekan untuk buat header ni. Sebab kita nak jadikan rutin. Kita nak check. Senang. Adanya summary. Satu summary kat atas ni. Kita nak kadang-kadang nak pergi kat bawah ni. Kita nak klik. Mungkin kita tak klik dekat order working. Mungkin kita kat bawah ni masih dekat account summary. Ha, mungkin kita dekat uh, bahagian purchase and sale. So kita tak, kita, kita kita perlukan klik untuk nampak overall. Walaupun kadang-kadang ada dekat sini, dia ada banyak cara boleh buat kan. Tapi ada satu summary yang dekat atas sebelah kanan yang kita boleh tengok lebih senang lah. Sebab tu saya suruh on kan. So that kalau kata kita ya, confident macam mana pun ah okey aku dah tak ada position semua dah dapat profit apa semua tengok je dekat atas ni order tak ada position tak ada settle boleh tutup boleh buat kerja lain tetapi kalau anda lupa kalau kata tak ada benda ni anda lupa ah susah tu yang jadi tiba-tiba tak aware ada position sebab kadang-kadang bila kita dalam keadaan queue pada masa tu memang dia tak ada position lagi memang tak kena tapi queue tu pun anda kena tahu ada queue ada yang kita tengah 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 beratur dekat untuk ambil order. Ha, tiba tiba order tu kena. Ha, kita pun tak perasan. Kita pun tak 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 ingat dah. Ha, sebab queue tu sepatutnya anda nak cancel. Ha, tapi anda lupa nak cancel. Ha, dia jadi macam tu lah. Ha, pun dia bila dia kena dia terjadi ada position lah tanpa kita sedari. Ha, itu yang kena jaga betul-betul. So apa pun kena ingat. Benda yang paling penting dalam trading Pasal platform ni Pasal webinar malam ni adalah Always check and double confirm Anda punya orders dengan position uh, So Bila anda Selalu double check benda ni InsyaAllah Benda yang saya cakap tadi Tidak akan berlaku lah Maknanya tak aware ada position dan sebagainya tu Dia tak akan berlaku Ha, dan bila benda tu tak berlaku Maknanya Mistake yang besar anda tak buat lah Walaupun anda baru Kalau mistake sini seri miskin It's okay ha, Jangan buat mistake yang besar ni tu je Okay So Benda tu kena jadikan rutin ha, Contoh bila anda buat-buat Buy sikit Sell sikit ha, Dah queue Sekejap ha, lagi saya akan tunjuk lah Contoh-contoh yang biasanya Buatkan orang terlupa dan sebagainya Okay ha, Tapi dia ada satu Yang bagusnya pasal CQG ni bila anda pakai satu sistem yang dinamakan bracket order tiga serangkai maknanya bila kita entry TP dengan sekali dia semua sekali satu satu jenis je anda susah sikit nak buat mistake lah kalau pakai order tu dia lebih baik lah sebab tu SQG ni dia ada kelebihan dia Okay. <coughs> tiga benda eh tambahan tadi ingat eh orders tukar tukar apa tukar currency Ni kalau demo lah tukar currency. Oh tak, sorry. Kalau real pun, kalau anda letak RM10,000, kena anda nampak ada RM2,000. Saya berapa yang kena? Dia berkata, saya make in RM10,000, tapi kenapa duit saya RM2,000 ke? Dia tak perasan. Dia punya balance tu yang dia tunjuk dalam tu adalah USD. So, bila dia tukar USD ke kan, MYR, dia, dia okey lah. Okay. So, tu satu. Lepas tu, order satu yang kita perlu tambah. Daripada default dia tadi lah Kita tak payah nak rombak semua benda kan So yang ketiga adalah ni header ni lah Okay, tiga benda ya Header ni So saya tunjuk sekali lagi ya Dekat preferences ha, Ni kalau nak change password ha, Lepas tu kita pergi dekat bahagian reporting ya, Tukar MYR Lepas tu order position balance Dia ada kat sini Kalau nak tambah tab ni Yang order sini tadi right click Eh right click pula sorry Tekan tab add on button ni Add new widget Ah uh, cari order. Ah uh, boleh lah scroll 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 scroll, scroll, scroll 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 satu satu, satu mulia cari order tekan okey. Alright. Itu antara susunan layout dia lah yang penting. Okey, ni lagi satu. Pasal HOT ni, HOT ni nama dia, nama penuh dia adalah ada hybrid order ticket. Ah uh, ha, order ticket dia menarik sebab dia menggunakan konsep ladder. Ah uh, dia pakai tangga. So dekat kita nampak orang yang queue belah atas seller, belah bawah buyer, eh so kita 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 nak buat perbandingan tu agak agak mudahlah. Ha, ah Q orangnya Q berapa dan sebagainya. So dekat sini radar ni saya suka panjang sampai ke bawah. Ah ha, especially kalau Crow oil lah, Crow oil dia punya dia punya queue ni unlimited. Dia bagi data yang sangat banyak. Even untuk demo untuk live nanti ya. Crow oil dia bagi semua. Ah ha, ini sebenarnya ini antara yang mahal ni data data ni sebab Tengok, kita pergi ke atas lagi pun nampak Orang yang queue-queue dekat atas ni Satu, satu, dua, tiga ni semua Ini tak semestinya satu orang eh 23 lot ni mungkin ada few, few people Haa, macam itulah Okay Pada Kiri ni kira side buyer ini Hijau, merah adalah seller Haa, seller dia queue atas Yang gerak-gerak ni adalah price yang sedang gerak lah Ini adalah current price, price masa Tengah-tengah dia Okay. So saya suka tarik. Ni header ni tarik. Kan bila kita tarik kepala dia, dia ada keluar bayangan kan. Saya tarik ke kanan sikit. Saya nak daripada top to bottom. Okay. Baru saya lepaskan. Ha. Then dekat sini ada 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 border dia lah kan. Dekat border dia tu. Pandai kita letak kat kesa dia. Dia keluar simbol ni. Kita tarik lah sikit. Bagi dia bernafas sikit. Ha. Tersepit sangat kan. Okay. So bila... Bila... Nampak... Macam ni... Evo dia senang lah banyak lah... Uh, kita tak perlu nak scroll banyak... Uh, pastikan mouse anda ada scroll lah... Kalau tak ada scroll... Susah untuk nak pakai leader ni... Uh. Okay... Tapi dia memang sangat praktikal lah... Dia ada je order yang... Bukan pakai leader, Tapi... Trust me... Anda get used to... Order leader, Order leader ni, ni paling senang... Uh, okay... Itu antara tambahan Lepas tu satu lagi yang saya Suka nak tukarkan Nak tekankan adalah Dekat sini Anda nampak tak ni Day Dia tulis D-A-Y eh? Day Hari Dekat sini saya nak Anda tukar Kepada GTC. t c Okay Apa beza dia Apa Apa maknanya Day dengan GTC t c ni Okay Day ni contohlah Bila kita Queue Ni kita tutup Balik ni Close side bar ni Untuk jimat space bila kita queue order, katakanlah ni tadi day eh. Okay, saya pun queue satu order jauh nak belilah mungkin harga akan turun kat sini. Baru dia naik. So, saya buat buy limit. Saya tekan place order. Dia pun queue kat sini. So, bila dia queue, uh, queue ni ni. Q lah. Dia, dia beratur lah. Dia dalam working lah. Keadaan status dia adalah working orders. Okay. Kat working orders. Kita nampak status dia working sini. Okay. Dia punya function buy lah. Be, buy atau sell. Buy. Quantity 1. 1. Unfill. Maknanya belum kena lagi. Sebab dia masih lagi status working. Kalau price turun ke 71.4 Baru dia kena lah. So. Dekat position Tak ada lagi sebab so, Tak ada position lah Fill pun tak ada fill lagi Purchasing sales Kalau dah complete Satu buy satu sell So dekat sini Tengok dia ada, ada Ada dur Dur ni Order duration So Benda-benda yang atas ni Kalau anda tak Tak, tak sure Tetap je keser anda Dekat dia Dia boleh nampak lah Dia beritahu Order duration Order duration apa Day Okay Kena ingat lah Kalau order day Selepas pukul 6 petang Dia akan Expired Maknanya Belah malam kalahlah Kata kita Tak kena lagi yang Tadi kan jenuhlah lah kena kick in sekali lagi Order Untuk nak queue tempat yang sama Tetapi jika kita tukar ni Kepada GTC Okay Kita ambil bawah sikit lah Kita buy Kita tengok eh Dia duration ni Dia dah tukar kepada GTC GTC ni stand for Good till cancel Okey, apa tunggu to cancel maknanya kita uh, order ni tidak akan terbatal kalau anda tak cancel. So dia kena cancel. Good to cancel. Until cancel until anda cancelkan sendiri baru dia terbatal. of course kalau dia dah match dia dia bukan terbatal. Match is match lah kalau kata harga tu dah kena kan. Okey. So anda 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 kena ingat. Bila anda dah pakai GTC. Good till cancel ni. Lepas pukul 6. Dia tak expired. Dia akan bawa order anda ke hadapan. Dia akan bawa ke sesi seterusnya. Dia akan bawa ke sesi seterusnya. Dia akan bawa ke sesi seterusnya. Sampailah anda rasa. Tak kena kot. Cancel lah. Anda cancel lah. Sebab tu, sebab tu nama dia. Good till cancel. Okay. Itu better. Lagi satu reason some people dia punya entry dah kena. Okay, dia punya entry dah kena. Dia buat TP dengan SL lah. Dia buat TP dengan SL. Tapi TP dengan SL dia bukan G GTC. Dia mungkin terlupa dia buat jadi day. Jadi bila day, TP dengan SL dia tu akan expired after pukul 6 petang. So, bulan malam, dia kena key in TP dengan SL yang baru ada ha, jadi boleh lah tak taklah susah sangat bagi kalau kita dah biasa kan tapi dah jadi satu kerja yang lain lah so better it, hmm. is better untuk terus suka kepada GTC sesuai so, betul saya siap awal-awal senang untuk memudahkan anda juga right so itulah antara yang untuk layout yang anda kena buat Okay seterusnya kita fahamkan sikit sebaik sedikit tentang uh, order type. Okay, menurut gambar rajah ni. Boleh nak ambil gambar ke apa ke tak kisah. Okay, ni chat harga yang tengah. Harga yang setengah ataupun sedang bergerak. Candle, candle. Okay, candle. Okay, ni dia, dia stop kat sini. So, harganya ni adalah 4850. Ini contoh eh. Tapi harga sekarang pun memang dekat around, around 4, 8 something eh? Ini dia, Hai tadi tinggi juga gini CPU naik. Lepas tu ini kita kita consider market price lah. 4850. Okey. Kat sini. So, so tu kat sini pun dia jadi market price. So, order type ni yang penting kita selalu kena tahu tiga jenis. Market order, limit dengan stop. Okey, market order simple, very straightforward. Bila kita menggunakan market order, dia tak ada pilihan nak key in order pun, nak key in harga pun. Okay, dekat sini. Contoh. MKT ni. MKT ni market order lah. Ha, kalau nak tekan je, ada terus. Confirm. Ya. Terus keluar, ambil harga semasa. Terus match. <coughs> okay, ni kalau macam ni kan. Nak scroll lah. Lama jauh lah. Susah lah. Pergi je dekat bawah ni. Ada button macam tanda patah balik tu kan. Dia macam reskill kita balik. Ada dia bawa balik ke tengah. Okay, market kita tidak ada pilihan untuk memilih harga apa yang kita nak dia akan bagi harga semesta ke, jika kita gunakan. Sebab tujuan untuk menggunakan market order ni adalah bila kita nak cepat. Kita nak berada, kita nak dalam posisi ataupun kita dapat news ke insider ke apa kata, oh CPO nak bullish naik. Kita pun terus buka apps, pam, tekan market, buy market. Sebab apa? Kita yakin. Sebab kita confident dan dia cepat. <tuh> uh, yang kedua adalah limit order. Okay, limit order ni, cara dia pun agak quite straightforward sebenarnya. Okay, kita fikir macam inilah. Bila kita nak jadi seorang penjual, kita nak menjual sesuatu, kita nak jual harga murah ke harga tinggi? Harga murah ke harga mahal? Of course, sebagai seorang penjual, kita nak jual pada harga yang tinggi. So that kita meroleh keuntungan yang lagi banyak lah daripada kita jual pada harga yang rendah. Okay, so limit punya konsep macam tu as a seller bila saya nak jadi sell saya nak buat order sell limit saya nak sell tapi nak sell dekat harga yang tinggi ha, kena ingat eh ha, so dia punya konsep nak ingat dia macam itulah senang supaya anda tak tak tertukar okey yang ke kalau kalau sebagai seorang buyer pula limit eh sama aje just terbalik eh kalau saya seorang pembeli kalau saya nak beli, takkan saya nak beli harga yang tinggi? Saya mesti nak beli harga yang murah kan? ni benda ni adalah nature lah. Orang kata uh, <tuh> tak pelik lah. Sebab sebagai seorang yang nak membeli sesuatu, saya nak beli yang murah daripada nak beli yang mahal. So, konsep dia sama juga. So, jika anda nampak ataupun nak menggunakan buy limit, anda kena tahu. Buy limit, konsep dia adalah nak beli murah. Nak beli murah dari nak beli murah macam mana? Nak beli murah lebih rendah daripada harga semasa. Harga semasa kat sini 4850. So, saya nak beli harga 4820. Barang tu harga 4820 yang saya rasa macam murah. Ha, kita nak bid dekat situ. Terus so, tunggu lah. Sawit tu kalau dia turun ke sampai 4820, dapat lah harga tu. Tapi kalau dia tak tak turun, <coughs> anda tak dapat lah. Ha, so tu dia punya trade off dia lah. Kita boleh pilih apa harga yang kita nak. Kita mungkin rasa harga ni, 4820 ni adalah wajar, uh, murah. Tapi, orang lain mungkin tak rasa macam tu. Orang rasa macam, tak, sekarang harga bukan 4850 pun. Sepatutnya harga dah 4900 Lepas ada sebab harga terus meroket ke 4900 Okay, each order dia ada, dia punya trade-off dia. Uh, <laughs> macam, uh, stop, stop. Ah, uh, yang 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 seterusnya eh? stop order stop order ataupun stop limit uh, Okay okey dia kalau stop ni dia dalam uh, untuk nak buat stop loss atau entry ni dia dah automatically ada 40 tick range daripada harga stop yang kita buat Ah, uh, kalau AHS dekat sini bab ni dia pening sikit sebab dia tak ada straight forward macam stop saya stop dia ada limit stop limit so limit tu kita kena create sendiri dia tak auto macam CQG uh, boleh juga Dia still ada pro and cons dia juga Tetapi lebih mudah untuk orang faham Dan simple Sebab bab yang paling susah nak terangkan dekat Nabi Yang bagian areas tu adalah untuk nak pasal yang Stop loss yang ada trigger tu Yang nak buat limit tu ah ha, Asyik baik segi dia tak macam tu Dia terus straight forward je Okay So Benda ni simple Kalau stop anda kena ingat macam mana Order tu nak guna time bila Masa, masa dan macam mana Okay of course dia boleh jadi entry Dia boleh jadi stop loss jugalah Entry macam mana entry kalau kita nak membeli tapi kita nak beli harga yang mahal bukan murah tapi nak beli harga yang mahal. Sama juga kalau macam sell kita nak jual tapi normally kita nak jual pada harga yang mahal lah. Tapi tak yang ni kita nak jual harga yang lebih murah daripada harga market. Sebab apa nak buat macam ni kita ada dua ada dua kemungkinan ataupun possibility. Okey. Yang pertama adalah bila kita nak entry, kita nak entry breakout. Okey. Contoh saya bagi. Okey. Uh, ni 15 minit. Yes. Kalau si kalau soya tengah trending tak apalah okey ambil macam ni. Okey. Ni CPO eh. Eh ni, sorry ni CPO pula ni crude oil lah. Eh? Okey. Okey anda nampak eh. Crude oil ni 15 minit ni dia naik dia pacak. Faham. Ah ha, lebih kurang dalam pukul 3 pagi tadi. Om oh, dia pacak. Okay, Sepatu tu dia sideway. Dia rindu dalam kotak ni. So, dah sampai sini pun, anda boleh cakap, eh, oh, sideway dalam ni ya. So, biasanya bila sideway macam ni, ada certain trader, dia akan remark sini as a box. Sebab dia berada dalam lingkungan yang sama. So, dia tak nak, it's wasted bagi dia untuk nak beli dekat, dekat support ke apa ke dalam ni semua. Walaupun harga murah, dia tahu harga trending nak naik, harga nak naik. Aku nak beli ni Nak murah Tapi dia tak nak waste Dia punya masa dekat dalam ni Selagi Mana price itu Masih dalam keadaan Stage yang nak berehat Yang nak sideway So Padahal dia boleh dapat Murah kat sini okay, Bawah ni kan Kalau dia queue pun Macam lah, ni kan dapat kan ha. Tapi nasib, nasib lah Kalau kita letak buy limit Tadi kat sini Kalau bawah sikit Tak kena lah Okay So dia buat Macam mana tau Dia nak beli Bila price ni break up daripada kotak ni, daripada box ni. Jadi dia pun standby awal-awal, standby siap-siap nak order dekat sini. Okay. Nak order dekat sini. Bila harga langgar, kena terus naik. Dia tak nak macam ni. Okay. tapi dalam kes ni dia volatile. Dia, dia naik tapi dia jatuh balik. so kalau kata kita tetap stop loss, dah naik kita tak trading, rugi lah. Dia akan jadi loss balik. sedangkan sebenarnya kat sini kita dah profit. Okay, break up, eh. Buy. Itu kalau entry. Kalau sell dah terbalik lah eh? dekat bawah lah. Ha? Sell, sell stop. Itu kalau entry eh. Uh, buy stop dengan sell stop. Kalau untuk stop loss, of course lah. Dia normal lah. Bila kita nak. Bila kita. Eh, mana pula. Dia buy. pula Eh. Ah, ha, Bila kita nak men... Uh, uh, apa nama? Uh, sekejap. Saya boleh sekejap. Uh, sell limit. Tadi cerita kat mana? Stop, kan? stop order kan? Uh, entry. Lepas tu stop loss. Okey. Bila kita ada buy position. Kita of course kita berada dalam buy position. Kita beli. Kita mengharapkan harga naik. Lah. Supaya kita boleh buat keuntungan daripadanya. Beli rendah jual tinggi. Barulah ada untung. Okey, betul eh? Tapi itu adalah andaian kita saja based on kita punya analisis. Apa yang berlaku tidak selalunya indah. So, dia tak naik. Harga tu tak naik. Harga tu turun. So, apa yang kita nak buat kalau harga tu turun? Kita akan loss. Ha, so, macam mana kita nak stopkan pula loss tu? Menggunakan sell stop tempat dia as a stop loss. Kalau kita ada buy position. Terbalikkan kalau kita berada dalam sell position pula, kita nak harga lah sebab kita daripada kita ni sekarang ni tengah tengah nak tengah jual. Bila kita jual kita kita jual tinggi. So kita nak untung kita kena beli rendah. Nak nak offsetkan balik antara sell dengan buy tu kan. Tapi macam biasa langit tidak selalunya cerah. Dia tak jatuh bila lepas kita sell. Dia naik. So bila dia naik Kita loss Sebab so, kita sell uh, Kita sell dah tinggi memang betul, betul tinggi Kita expect oh sell tinggi Buy low lah Tapi dia naik lagi lah. So maknanya dia Price tu higher lagi So kita kita berada dalam keadaan loss So macam mana nak stop kan Stop loss tu supaya Harga tu tadi tak continue naik Dan kita akan Terus menerus Dalam keadaan loss Menggunakan buy stop ni tadi Okey. Ha. Jelas ya. So far, so far boleh boleh ikut. Saya rasa saya terang kali ni pada malam, -malam ni agak lebih santai sikit lah. Taklah laju sangat. Ha, cuma saya... Saya mungkin agak menjela sikit lah kot. Okay. So, macam mana nak kick Haa, tu dia dah, tadi dah, dah, dah buat. Dah, dah faham dia punya konsep. DC, GCD pun semua, do and don't semua-semua. Okey, nampak macam dalam ni kan, kes ni. Tadi kita buat-buat order yang saya tunjuk-tunjuk contoh tadi. <coughs> Simple je. Kita tahu, dekat atas ni. Kalau kita tengok balik. Oh, aku ada dua order tadi. ah, Okey. Dua order working ni tak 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 hilang lagi. Lepas tu aku ada satu position, satu L. Satu L maksudnya satu long. Satu long. Okey, dalam features faham kan istilah dia? Untuk dekat dekat bahasa mudah dia kalau buy B lah. B tu adalah long. Ha, so dia panjang. Senang nak ingat. Dia panjang sebab apa? Sebab buy ni selalu dia slow. Kalau sell tu dia laju. Short. Ha, so kalau harga ni dah jatuh dia memang jatuh jatuh tu lagi laju daripada uh, buy sebab apa sell ni selalunya dia related kepada fear. So orang emosi orang lebih takut daripada untuk nak kejar profit. So bila orang takut tu yang kadang-kadang terjadinya market crash dan sebagainya orang bila orang takut orang campak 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 buang. Sebab tu dia akan lagi jatuh Lagi laju, laju, laju Lagi banyak, lagi cepat, cepat Ada jadi short lah Itu konsep dia yang saya boleh faham lah Okay Tetapi S Itu senang Sell Dia S Short pun dia S So kita tak confuse <coughs> Dan biasanya Sell ni dia warna merah ha? Alah L Dia long Nampak <coughs> kalau kita letak kesa kat sini pun Dia nampak long satu Buy satu lah maksudnya Okay So, ni kalau kita nak tutup, kita tekan je sell. Sell market balik. Dia tutup our position. Okay. Eh? Ah, dah. Dia ada slow sikit. Dia, saya perasan juga demo dia semenjak dua semenjak ni dia slow demo lah live tak ada masalah okay. so demo dengan live ni dia gunakan server yang berbeza lain sikit So dekat sini dah jadi dah jadi negatif 190 dalam USD. Dia kan ikut eh walaupun tadi kita dah tukar RM apa benda semua tapi dia punya produk profit and loss ni dia kan ikut based on produk. Ah uh, produk CPO dalam ringgit, ringgit lah Kalau kata produk crude oil oh, ataupun soya ni dalam US, US lah. <coughs> Kalau kita trade produk Jepun kan contohlah tokom getah kan. Ada dalam yen lah. Itulah so uh, lost so ah dah habis tutup macam saya cakap kat sini dah tertinggal dua order sebab tu penting kita tengok summary kat atas ni oh sebenarnya aku ada dua order dekat sini pun kita boleh tengok nampak kalau kita klik kat sini nampak kita nak cancel kat sini pun boleh dekat sini pun sebenarnya ada nampak dua dua ni bukanlah dua position ke apa ke? sebenarnya dia ada drop down kita boleh tengok dan dekat sini pun kita boleh cancel dan dekat sini dalam order working pun ada. Uh, so order tu hidup Walking okay. Ini yang saya cakap Kalau kita terlupa Kita terus tinggal Katakanlah price tu turun, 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 turun Kena sini, kena sini Dah tak pasal-pasal buka Ui, untung banyak Sebab apa? Sebab lepas kena dia naik ha, Okey lah, Alhamdulillah rezeki Tapi bila dah kena dua-dua dah lah dua lot Tiba-tiba dia tak untung banyak Dia rugi banyak sebab Bila dah kena buy kat sini Dia turun, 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 turun lagi ha, Itu yang tak nak lah So, you kena ingat eh Yang ni rutin eh. so bila kita dah tengok oh ada ada queue tadi. Ha, ni mungkin aku test tadi nak queue nak main-main kan. cancel jelah. Cancel. Ha, so, sudah clear. Order tak ada, position tak ada. Ha. tak ada. So, order simple lah. Macam saya cakap tadi yang pakai menggunakan menggunakan apa nama ni tadi. menggunakan refer ni nanti boleh ambil gambar ke apa ke untuk refer simpan okey nak buat order asing-asing ke apa semua dan sebagainya pun boleh tak ada masalah as, as kita faham kat mana tempat dia cuma apa yang saya nak terangkan adalah satu jenis order yang mudah dan ramai yang pakai lah especially kalau yang baru-baru dia lebih suka lah nak pakai type of order ni sebab apa <coughs> Sebab dia simple. Dia datang dengan tiga serangkai. Kita masukkan entry, kita masukkan TP dan kita masukkan SL sekali. Kalau intraday nak tengok dekat mana? Ha ini saya tak faham. Apa maksud nak tengok intraday kat mana? Cik uh, Ipin ada soalan. Dia tanya. Kalau intraday nak tengok kat mana? Maksudnya apa? S sebab uh, apa yang kita tengok sekarang ni ikut B intraday, ikut B overnight juga. Tak ada masalah. Sebab dia berdasarkan cat yang sama. Apa yang membezakan benda tu intraday ataupun overnight? Macam kalau CPO permulaan hari yang baru itu adalah belah malam, sesi malam. Sesi malam dia bawa ke esoknya. Ha, dia kira satu hari itu dia kira intraday lah. Walaupun dia ada tiga sesi yang berlainan, tetapi kalau anda buka posisi malam, anda bawa sampai pukul 6 petang esoknya, itu kira intraday. Ha, kena tutup sebelum pukul 6 tu lah. Tetapi, ini untuk CQG je, dia sebab dia special sikit. Kalau AES GTS, dia malam tu pun, walaupun walaupun dia kira intraday ataupun permulaan hari tetapi dia masih memerlukan full ma full full margin. Ah uh, dia tak boleh pakai intraday margin. Ah uh, kecuali kalau daripada pagi ke petang je. Buka pukul 10.30 sampai pukul 6 petang. Ah sekejap dia special sebab dia memang betul-betul follow lah yang tu. Kalau selepas pukul 6 petang anda tidak tutup position, itu dikira overnight. Uh, so kita tahulah kalau macam kita memang nak buat intraday ataupun marginan. Kita fokus tadi maknanya kita set dalam hari-hari sebelum uh, pukul 6. Buatlah 5.45 ke 5.50 ke. Yang penting ada alam. Sebab reminder ni penting. Buat je hari-hari. So kita tahu ada position ke tak ada position pun tak apa. Biar je set je set setiap Isnin sampai Jumaat. So bila kita terlupa ke apa ke jam kita, handphone kita akan berbunyi beritahu tahu oh, ada intraday position kena check. So, bila kita check, uh, position ke TP ke tak kena lagi, kita dan tak nak carry forward overnight sebab takut ada risk gap dan sebagainya. So, pada masa itu kita boleh close kan position kita. Okay? Kita boleh minimiskan uh, risiko uh, overnight tu. Uh, so ini itu yang membezakan dia dan ini yang penting lah kena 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 jaga Uh, kecuali kalau memang anda nak berisiko Anda punya margin memang banyak Memang nak overnight Memang intend to do so Then okey lah tak ada masalah uh, So cuma kebanyakan orang Untuk permulaan ni Dia lebih fokus kepada intraday uh, Kecuali dia memang ada Ada je Bukan tak ada Ada je yang memang nak fokus Untuk uh, Apa nama uh, Swing uh, Okay tapi dia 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 dia, dia memang dia, dia memori ready lah. Oh, patutlah dia terklik kat atas ni punya. Untuk jadi banyak. Tu highlight. Okey, so macam mana nak tunjuk? Macam mana nak buat order tu tadi? Oh, jap ada ada soalan. Boleh kalau intraday kita boleh masuk malam, hold dan sambung besok pagi dan tutup 6 PM. Betul. Okey, ha, padanya kita boleh menggunakan intraday margin pada belah malam untuk CQG. Cuma anda kena hati-hati dengan stop loss anda. Nak nak kalau margin ada tu intraday margin tu ngam-ngam CPCP je kan kena jaga-jaga. So kalau anda punya position tak ada stop loss dia kurang daripada 3500 dia boleh kena kacau dengan naik dash ha? lah. Naik dash yang jaga ulang malam tu akan call anda ataupun SMS anda. Uh, kalau kata anda call tak berjawab ke apa ke dia mungkin akan jalankan SOP dia untuk buat stop loss untuk anda dekat 30% level. Sebab apa? Sebab dia tak nak a uh, account akan menjadi over loss. Uh, so kalau over loss uh, nanti dia orang pula yang akan dipersalahkan. So they, they have to do the SOP punya things ah. Uh, okay So yang sebaiknya kalau nak buat yang macam tu pastikan ada stop loss. Ah uh, itu penting. Uh, sebab benda tu kalau kita uh, margin critical sangat ke semua kan eh? tapi ada stop loss so, InsyaAllah tak kacau uh, Sebab dia dah limitkan You punya losses tu Dia, takkan jadi over loss ah. Ha. So nak ada semua faham Okay Alright uh, So macam mana nak buat order yang tiga sedangkan ni tadi uh, ni, Ini film ni Part yang orang kata kemuncak ah. Dekat bahagian kanan ni OCO Kita tukar Kepada bracket mode Bracket mode eh ha, So dia jadi macam ni So macam mana nak masuk order tu Kita kena highlightkan dia Jadi warna orange So once kita highlightkan dia Jadi warna orange Dia akan jadi bracket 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 Nampak tak order ni bracket Tak kira lah kita nak masuk Buy market order ke Queue ke apa ke Whatever it is Kalau kita tekan je bracket ni Dia akan Keluar Macam ni ha, Contoh ni saya nak beli market Tapi macam tadi market kan Dia confirm dia tunggu masuk je eh? Tapi tak Ni dia bagi tahu ni sekali Confirmation dia sekali datang Dengan target profit Dengan stock loss ada dua cara yang biasanya praktikal anda akan boleh buat pakai price nak letak TP berapa nak letak SR berapa pakai price. Okey, kalau dekat sini biasanya ada juga orang tukar pakai ticks. Ha, mungkin dia dah set setiap entry dia dia nak 50 tick untung. Ha, cut loss dia mungkin 15. Kita pulang. Dia tak payah nak, nak kira berapa entry aku nanti, nak kira tolak-tolak berapa nak letak price tak payah dia dia fix kan based on by ticks. Ah, uh, tik sini kira macam satu mata lah. Macam speed, Oh, lima puluh, sepuluh mata, dua atau lima puluh kan. Satu point dua puluh Kalau macam dalam crude oil ni, satu uh, point dia adalah sepuluh dolar. Kosong pun kosong satu lah. Kosong pun kosong satu bersama dengan satu tik bersama dengan sepuluh dolar. Susah kalau saya buat lima belas stock loss. Kalau kena, $150 lima puluh dolar lah rugi. <coughs> kalau profit, lima puluh tik. Kalilah sepuluh dolar, jadilah lima atau dolar. Okay. so macam tu je. Bila kita place. Pop. Dia masuk market. Dia tunjuk. Lepas tu terus. Status working dekat sini. Ada TP. Ada SL. Okay. Ada limit. Ada STP. dan di sini pun kita dah set GTC. Masa masuk bracket tu. Dan dia punya TP dengan SL pun. Dia akan follow GTC. Which is better lah. dan lagi satu. Dia akan ada color yang sama dekat sini. Warna biru. Serangkai. Ha, bila dia selangkan, dia baru. Sebab apa penting benda ni, sebab salah satu kena, katakanlah TP kita kena. Automatically sell ni, dia akan cancel kan. Kalau sort loss yang kena, automatically TP ni, dia akan auto cancel kan. Ha, so, order yang macam ni dah senang lah. Dah, dah, dah tak payah pening. Kalau anda buat manual-manual tadi, satu nak letak TP, satu nak letak SL, dia tak ada keluar color macam ni. Kalau kena pula TP, SL anda kena manually cancel, kena ingat. Tapi apa pun, it doesn't matter. Berbalik-balik kepada yang saya cakap bahagian idea ni tadi. Ha, ah tu dah kena dah tu. Ha, dah kena stop loss saya masuk buy tadi. Ah dah kena stop loss. So dah tambah dah rugi 150. Kalau pergi dekat purchase and sales tadi, kita buka pecahan. Ah. Ha, buy 70.15, sell 70. Ah rugi 150. Okey. So konsep dia macam tulah. Okay. Itu kalau buy lah. Kalau kita nak queue kat bawah ni. Buy limit. Kita maintain 50-15. 50 tick. Uh, uh, TP 15 tick adalah stop loss. So bila kita klik. Kalau macam ni. Kita pergi dekat order. Kita tengok bawah sekali. Entry ni working. TP dengan SL ni pak. Uh, dia punya serangkai sama, sama. Atas ni bracket. Bawah ni bawah ni warna kuning sama semua. Sebab apa? Sebab dia dalam keadaan park, Sebab entry pun tak kena lagi. So, bila entry tak kena lagi, SL dengan TP ni dia tak boleh masukkan as a walking lagi. Sebab apa? Sebab nanti entry tak kena, kena TP dulu, kena SL dulu dah jadi lain. So, sistem pandai dia, dia, dia tak tepi, dia pak tepi dulu. Kalau entry yang dah kena je, walking ni dah dah, dah jadi fill, barulah pak ni akan keluar as a walking. Okay. Ah, so, kita kita bagi kena, kita bagi contoh, eh, bagi kena, kita tarik dia. Benda ni boleh tarik eh nak amend dia, nak amend harga dia, boleh tarik macam ni, boleh adjust kat sini juga. Ni ada gambar pensel ni, modify order dalam order ataupun dalam working order lah. Dia bagi dia kena. Ah dia kena. Dia dah kena, nampak tak? Kalau dalam order ni, nampak working, dah jadi working. Kalau tadi dalam order working ni, anda nampak entry je. TPSL dah tak nampak lagi sebab masa dia masa tu dia dalam keadaan park, parking punya status. Ah ha, sudah so kena baru dah TP dengan SL ni keluar. Dalam okay. working. Okey. Sentulah so, konsep dia. Kalau untuk black cat order, simple. Macam mana nak cancel order kalau luar tak trigger? Kalau tak trigger macam mana nak cancel cancel order? Okey. Kalau tak trigger macam mana against order eh. Okey, jap ni kita tutup dulu semua. Kita tutup. Cancelkan. Kita ambil daripada awal. Okey. Katakanlah queue bawah lagi. Limit order. Bye. KTP dengan SL. Okey, nampak eh? Ada banyak saya senang nak cancel. Yang pertama dekat atas ni tadi. Order. Summary. Kita klik kat sini. Kita ada nampak pangkah sini. Kita boleh pangkah kalau kita apa cancel order dia akan cancel lah. Kalau kita tekan keep dia akan biarlah. Okey untuk contoh ni saya tekan keep lah. Sebab dekat sini pun boleh juga. Sebab saya nak tunjukkan tempat lain. Dekat sebelah sini eh, nampak, eh? Oh Sama juga bangkah. Cancel order. Yang ketiga pergi dekat dalam order working. Dekat sini pun ada cancel order. Boleh. Okey. Keep dulu. Yang keempat dalam orders pun dia ada juga dekat sini okay working ni kan cancel so ada banyak cara lah nak cancel order yang paling senang senangnya tadi dekat atasnya summary right so itulah sedikit sebanyak tentang CQG aa uh, kalau uh, Apa nama Untuk Untuk uh, Malam ni uh, Kita Fokus kepada uh, Black cat Order Cuma Saya sangat-sangat sarankan anda Untuk try demo Cuba susun apa ikut yang video Nanti anda tengok balik ulang tayang dekat Youtube kan saya akan upload kan Kita akan bagi ding Lepas tu anda try buat order. anda try buat order, nampak ke tak? Okay, lepas tu try pakai bracket, betul ke tak? Sequence dia semua kan? Anda akan lebih, saya lah anda akan lebih faham bila anda dah buat praktikal. So, dan lepas tu, kalau ada juga bahagian tak faham dan sebagainya, you are always welcome untuk tanya any soalan boleh WhatsApp saya boleh nak Telegram saya tu tekan link ni pun boleh. Ha, tadi ada dah yang PM sebab nak save nombor. Nah, ha, saya jawablah. Assalamualaikum. Baik. Macam tu kan. Okey. So ada tak apa-apa soal ha, ni ada soalan dah. Katakanlah kita dah ada satu long position. Then kita nak tambah lagi dua lot. Lah boleh ke tak? Boleh ke tak boleh dia berdasarkan kepada margin kita. Kalau margin kita cukup, boleh. Kalau margin kita tak cukup, dia akan reject. Kalau kita rasa margin kita cukup tapi tak boleh. Ha, kalau dengan saya, hubungi saya lah. So, saya akan cek apa masalah dia. Ha, mungkin intraday punya apa nama margin tak set lagi. Ada few factors lah. Mungkin sebenarnya dia dah ada order, dah queue. Tapi tak perasan. Uh, so, bila anda nak masuk lagi, dia reject lah sebab order yang Q tu dah makan margin yang awal tadi. Uh, so, benda-benda tu pun antara faktor dia lah. Okay. So, si, cara dia simple je. Kalau kita dah ada satu position tadi, kita tambah dia lagi satu. Kalau nak tambah satu, kalau nak tambah dua, tekan dua. Nak tukar lot dekat bawah ni je. Okay. Ha, uh, ni dua, ni tiga kalau naikkan ataupun tekan macam ni, lima, sepuluh pun boleh juga. Dan jangan kosong lah. Kalau kosong, dia jadi macam ni. Okay. Sebab benda ni biasa je berlaku. Okay, kalau kosong. Nanti Ada yang kata kenapa saya nak key in order tak boleh? Yang biru merah tu untuk nak kepet, nak key in order tu hilang. Ha. so, saya tahu lah mesti lot kosong. Ni minimum kena satu, dia baru akan appear. Ada-ada okay. saya dah bagi tadi masa mula-mula tadi, tak apa saya bagi lagi. Dekat chat atas ni. Kalau nak terus masuk yang ini Sekejap ini untuk Sekejap mana tadi ha, Ini first untuk nak check PM lah personal ha, Kalau nak terus masuk yang Group info Untuk yang macam saya cakap tadi Kontrak apa benda semua ni ha, Ini boleh masuk juga ha, Ini tak kisah lah Bukan klien pun boleh je masuk Tak ada masalah Ha, tu. Lepas tu uh, Photos uh, yang Mungkin nak refresh Nak tengok Another version untuk Penerangan Yang ada GTS AES Boleh refer yang ni Link ni Yang nak tengok CQG saja juga Pun ada uh, Tapi yang ni Lebih kurang apa yang saya terang Pada malam ni lah uh, So kalau saya upload Nanti pun lebih kurang Macam ni jugalah Tapi saya akan upload juga Untuk malam ni Saya akan upload juga So ini antara link yang anda boleh ambil dan simpan uh, Dan boleh rujuk Tak ada masalah uh. Okay ada tak soalan apa-apa lagi Kalau lah uh, Rasa macam tak tahu pun nak tanya ke, Nanti bila dah lepas buat demo ke Semua ke always welcome lah nak tanya Ambil uh, chat je saya Okay, nak tanya dekat YouTube punya comment section pun tak ada masalah. Nah, biasanya saya dapat notification kat email tu saya terus reply. Okay. So, apa fungsi reverse order? Okay, reverse order simple. Okay, dekat sini kan, kata kita nampak kan, kita tekan reverse. Kalau kita ada kita berada dalam satu buy position, bila kita tekan reverse, dia tutup buy, dia buka sell position. Ha, dia bukan saja tutup position Tapi dia buka Position yang bertentangan arah Dengan position kita yang sebelum tu But always be careful Kalau boleh jangan pakai lah Yang ni Kalau boleh Sebab uh, Nanti anda confused uh, Kalau dah biasa okey lah Kalau dah lama sikit you dah, Ataupun kalau you dah try Banyak kali dekat demo Dah lebih suka function tu Tak ada masalah Tapi kalau tak biasa lagi Dekat demo pun Tak try lagi semua Kalau boleh jangan pakai lah Nanti anda confused Reversi Jelas eh Cik uh, Abdul Latif uh, Tanya soalan Soalan yang bagus Kalau dah buka akaun CQG tapi tak trade lagi ada masalah tak untuk akan datang. Tak ada tuan. Maknanya anytime bila tuan ready, tuan, tuan nak on, just beritahu je. Balik. Eh, dia sebab CQG ni uh, kalau dah deposit dia baru activate kan. Dan kalau katalah dah deposit lepas tu rasa macam tak ada masa, busy. Anda boleh bagi tahu kita untuk disablekan dulu CQG. Account tu sentiasa account tetap ada tapi maknanya CQG tu kita disablekan untuk tidak fees tu tak berjalan setiap bulan. Uh, so dapatlah save some money dekat situ. Kecuali sebab ada orang dia tak kisah. Dia nak jalan je fees ni sebab bila dia rasa dia nak, dia nak trade, benda tu dah ada. Tak perlu nak activate-activate. Ada yang ada, ada yang jenis macam tu. Ada yang tak trade sangat pun ada, tak trade pun ada. Tapi dia nak CQG dia on. Sebab apa? Sebab dia nak buat research, dia nak, dia nak buat analisis dia semua. Depend dengan dengan klien, hendak klien. Kita follow je. Ha, uh, so itu yang kita kita beritahu lah kalau boleh kalau kata memang nak rehat few months ha, uh, bagi tahu lah kita kita disablekan dulu so nanti you nak nak trade balik kita on kita lah balik uh, kalau dah buka account tapi tak register mana-mana platform ke apa lagi pun tak ada masalah nanti bila dah once dah ready pilih je platform deposit je tu je okay ada soalan lagi tak? Satu lagi, last. Nanti saya akan bagi coding dekat Cik Afi juga untuk sharekan dengan uh, participant-participant -participan malam ni. Okay. Uh, 10.5 kalau tak ada apa-apa soalan dah uh, Cuma kalau ada nak tanya kemudian lepas ni lepas ni pun tak ada masalah Kalau anda dah tak buat demo ke buat demo ke tak kisah Apa je soalan yang berkaitan related boleh tanya uh, So nanti saya cuba jawab uh, Kalau lambat jawab berkemungkinan besar saya tidur uh, So kalau biasanya kalau saya tak tidur pukul 3 pagi pun saya reply Okay So uh, terima kasih kepada semua yang hadir pada malam ni sesi malam ni participant uh, saya harap sedikit sebanyak dapat sedikit input dan macam macam saya cakap benda ni perlukan praktikal you kena apply CQG demo untuk try test you akan nampak dia punya beza dia dengan dengar sahaja dan buat adalah sangat beza uh, sebab ini based on previous punya apa nilah feedback kan ah ha, memang dia orang kena cakap macam tu lebih-lebih sangat faham bila lepas buat demo. Okay. so uh, again terima kasih uh, dan uh, saya ucapkan semoga maju jaya ada apa-apa soalan boleh tanya uh, selamat juga ber berhujung minggu bersama keluarga tersayang assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Terima <sharp inhale> <sharp inhale> kasih. <sharp inhale>